Assalamualaikum dan salam hormat. Bertemu lagi dalam NG Flash 4 Mei bersama saya, Rosnani Nasir. Kita ke berita utama. Parti mewakili kaum Cina MCA menolak ajakan DAP untuk bergabung. Ketua Penerangan Pemuda MCA, Niao Chu Siong, menegaskan MCA adalah sebuah parti moderat yang mengamalkan kesederhanaan dan meraihkan kepelbagaian. Beliau menegaskan MCA bukan parti ekstrim yang tergamak menggunakan sentimen perkauman semata-mata mahu meraih sokongan. Chu Siong secara sinis berkata MCA tidak sanggup menggelarkan penyatuan ummah menerusi kerjasama UMNO PAS sebagai isyarat perang ke atas bukan Islam atau bukan Melayu mahupun menyifatkan ia sebagai negara Taliban. Tegasnya MCA juga tidak sanggup untuk mengarang buku propaganda dengan menaikkan imej mahupun mempromosikan ideologi komunis. Tambah beliau MCA adalah parti yang berjuang bersama UMNO menuntut kemerdekaan negara dan semangat Barisan Nasional yang patriotik kepada Malaysia masih didukung sehingga kini. Beliau menolak ajakan ahli parlimen Kampar Chong Zemin supaya MCA dibubarkan dan menyertai DAP sekiranya masih berhasrat memperjuangkan nilai majmuk keadilan dan kemajuan sejati di negara ini. Pemimpin DAP itu turut menyifatkan MCA sudah tidak lagi mewakili masyarakat China justeru kenyataan pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mencadangkan UMNO dibubarkan dan diserap ke dalam bersatu sebenarnya lebih sesuai ditujukan kepada MCA supaya dibubarkan dan bergabung dengan DAP. Bantahan penggunaan Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 kurungan Akta 723 terhadap profesyen perubatan akan dilakukan menerusi perhimpunan yang dijadualkan selasa ini. Pengerusi bahagian pengamal perubatan swasta Persatuan Perubatan Malaysia MMA, Datuk Dr. Pamjib Singh Kuldip Singh berkata ia akan dijalankan mengikut lunas undang-undang dan perhimpunan itu akan bergerak dari Kementerian Kesihatan ke Pejabat Perdana Menteri. Menurutnya semua dokumen yang diperlukan sudah dikemukakan kepada pihak berkuasa berkaitan bagi memaklumkan mengenai perhimpunan berkenaan. Beliau turut menegaskan perhimpunan itu bukan protes terhadap pemaparan harga ubat yang dikuatkuasakan satu Mei lalu kerana doktor tidak menolak peraturan itu tetapi membantah keras penggunaan Akta 723 terhadap profesyen perubatan. Jelasnya perjalanan simbolik itu adalah sebagai tanda kekecewaan dan keresahan mendalam dalam kalangan warga perubatan terhadap penggunaan akta berkenaan kerana ia adalah suatu peraturan bukan perubatan tetapi dikuatkuasakan ke atas profesyen perubatan perhimpunan itu juga ujarnya bertujuan menzahirkan kebimbangan terhadap pelbagai persoalan yang masih belum terjawab berkaitan pelaksanaan paparan harga ubat tambahnya perhimpunan itu turut membangkitkan isu yuran rundingan doktor am swasta yang tidak berubah sejak 1992 iaitu selama 33 tahun Perkembangan insiden pendaki rakyat Malaysia meninggal dunia selepas terjatuh di laluan Torian, Gunung Rinjani di Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat Indonesia semalam. Jenazah Reni Abdul Ghani, 57 tahun, sudah berjaya dibawa keluar dari lokasi kejadian petang tadi. Adik perempuan Allahyarham yang dikenali sebagai Yana berkata jenazah abangnya dibawa keluar kira-kira jam 4.12 petang tadi. Katanya pihak berkuasa yang berada di negara berkenaan memberitahu jenazah telah sampai di pintu gerbang keluar Torian dan akan dihantar ke hospital untuk urusan selanjutnya. Memetik laporan harian Metro, pihak keluarga Allahyarham akan berurusan dengan kedutaan untuk urusan membawa pulang jenazah ke tanah air. Allahyarham dilaporkan terjatuh di laluan Torin Gunung Rinjani sekitar jam 12 tengah hari waktu tempatan. Operasi mencari dan melamat dilakukan pelbagai agensi membabitkan puluhan anggota daripada Badan Nasional Pencarian dan Pertolongan Basarnas Mataram, Pasukan Perubatan serta Unit Pencarian dan Pertolongan SAR Lombok Timur. Sebelum berangkat ke Indonesia, Allahyarham dilaporkan berkata ekspedisi itu adalah pendakian terakhir disertainya. Kehilangan Datin Sri Pamela Lin Yue yang sepatutnya memberi keterangan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sejak 9 April lalu terus menjadi misteri. Bapa Pamela Lin Ki Yi, 65 tahun memaklumkan sehingga kini tidak ada mana-mana pihak menghubunginya meminta wang tebusan. Ki berkata buat masa ini dia dan keluarga hanya menunggu siasatan polis dan buntu memikirkan nasib anaknya Pamela yang berusia 42 tahun selepas dimaklumkan pihak berkuasa ia menjadi kes colik. Memberitahu Harian Metro Ki memaklumkan anaknya tidak menetap di Malaysia sebaliknya telah berpindah dan tinggal di Singapura bersama suami dan anak mereka. Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Rusdi Muhammad Isa berkata setakat hari ini belum ada petunjuk atau perkembangan keberadaan Pamela. Pamela sepatutnya hadir di pejabat SPRM Putrajaya bagi satu siasatan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram. Wanita itu hilang dalam perjalanan ke SPRM di Putrajaya dan dijangka tiba pada jam 2.08 petang dengan menaiki kereta perkhidmatan e-hailing. Nasib malang menimpa pelanggan sebuah bengkel kenderaan apabila kedai yang diharapkan membaiki kereta mereka terbakar dalam kejadian yang berlaku berdekatan Leburaya Bukit Jalil, Bandar Puchong Jaya, Selangor pagi tadi 20 kereta dan 3 motosikal musnah. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor berkata pihaknya menerima panggilan berhubung kebakaran itu sekitar jam 10.56 pagi melibatkan sebuah bengkel kereta dan motosikal bangunan kelas B. Susulan itu seramai 21 pegawai dan anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Puchong dibantu BBP Subang Jaya, BBP Seri Kembangan serta BBP Damansara dikejarkan ke lokasi kejadian. Penolong pengarah bahagian operasi dan kebombaan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor, Ahmad Muklis Mokhtar berkata pasukan tiba di lokasi pada jam 11.04 pagi dan segera menjalankan kerja-kerja pemadaman. Insiden itu tidak melibatkan mangsa dan jumlah kerugian serta punca kebakaran masih dalam siasatan. Keseronokan lapan individu melakukan aktiviti memancing di tengah lautan menjadi duka apabila kelong yang digunakan roboh dalam kejadian yang berlaku pada kedudukan satu batu nautika dari Sungai Lurus, Senggarang, Batu Pahat, Johor awal pagi tadi seorang hilang manakala tujuh yang lain berjaya menyelamatkan diri. Kejadian dipercayai berlaku ketika semua mereka dikatakan sedang memancing di kelong yang diperbuat daripada kayu sekitar jam 2 pagi. Komando Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Rengit, Muhammad Nazri Hassan berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan jam 2.36 pagi daripada seorang mangsa. Seramai enam anggota bomba, polis dan maritim Malaysia bergegas ke lokasi bagi mencari dan menyelamat mangsa. Menurutnya tujuh yang terselamat termasuk tiga warga asing berusia antara 31 tahun hingga 52 tahun. Sementara Muhammad Faizal Muhammad Nur 45 tahun masih hilang. Kesemua mereka yang terselamat dijumpai pada jam 4.47 pagi dan masing-masing sedang berpaut pada serpihan kayu kelong. Operasi mencari dan menyelamat mangsa yang hilang masih diteruskan. Kita ke berita berikutnya. Pasangan kekasih tular di media sosial mencuri rantai tangan dan cincin emas melebihi RM100,000 di Shah Alam Selangor baru-baru ini berjaya dicekup oleh polis. Pasangan yang masing-masing berusia 25 dan 23 tahun itu ditahan pada Jumaat jam 3.20 petang. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Asisten Komisioner Muhammad Iqbal Ibrahim berkata, polis turut berjaya menemukan semula barangan kemas yang disyaki dicuri oleh pasangan berkenaan. Menurut beliau, siasatan awal mendapati kedua-dua suspek merupakan penganggur. Katanya pasangan itu tidak mempunyai sebarang rekod jenayah lampau dan ujian air kencing negatif terhadap dadah. Beliau berkata pasangan terbabit kini direman hingga esok untuk siasatan lanjut mengikut seksyen 380 Kanun Keseksaan. Media pada 28 April lalu melaporkan polis sedang mengesan dua warga tempatan dipercayai mencuri barang kemas bernilai RM111,743.55 di sebuah kedai emas di Shah Alam. Tular rakaman kamera litar tertutup berdurasi 2 minit 26 saat menerusi laman TikTok memaparkan kejadian seorang lelaki dan wanita mencuri rantai tangan dan cincin emas di sebuah kedai emas. Seramai 38 individu termasuk pelacur diberkas menerusi serbuan Ops Mega Noda bahagian Intimaksiat perjudian dan kongsi gelap D7 Ibu Pejabat Polis Kontingen Kuala Lumpur ke atas 10 premis hiburan sekitar ibu kota pada jam 12.30 malam kemarin. Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Rusdi Muhammad Isa berkata, Premis terbabit turut beroperasi tanpa lesen sah dan menggajikan warga asing tanpa permit. Menurutnya kesemua ditahan terdiri daripada tujuh warga tempatan, seorang lelaki dan sepuluh wanita warga Bangladesh dan lima wanita warga Uganda. Turut ditahan empat wanita Vietnam, empat wanita warga Kemboja, seorang lelaki dan empat wanita warga Indonesia serta seorang wanita masing-masing warga Kenya dan India. Jelas Datuk Rusdi mereka merupakan penjaga kaunter, pekerja warga asing serta individu disyaki pelayan khidmat pelanggan GRO dan pelacur ujarnya premis di Jalan Cangkat dan Jalan Nagasari itu dipercayai aktif menjalankan kegiatan pelacuran warga asing dengan bayaran antara RM180 hingga RM200. Pihak ini turut merampas peralatan pusat hiburan, kondom, kamera litar tertutup CCTV dan wang tunai RM2892. Kes disiasat mengikut Seksyen 4 Kurungan 1 Akta Hiburan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Seksyen 55B Akta Immigration 1952, Seksyen 39 Kurungan B Peraturan-Peraturan Immigration 1963, Seksyen 6 kurungan 1 kurungan C Akta Immigration 1952, Seksyen 76 Akta Excise, Seksyen 372B Kanun Kesiksaan dan Seksyen 186 Kanun Kesiksaan. Kita ke perkembangan luar negara. Israel gagal meminta satu peluru berpandu yang dilepaskan oleh tentera Yaman hari ini. Peluru berpandu yang meledak berhampiran lapangan terbang Israel dilaporkan menyebabkan enam rakyat negara Zionis itu cedera. The Times of Israel melaporkan enam cedera akibat peluru berpandu yang dilancarkan pejuang Houthi di Yaman. Seorang lelaki berusia 64 tahun cedera ringan selepas dia dilanggar oleh objek yang terbang dari tapak hentaman dan dua lagi wanita berusia 22 tahun dan 34 tahun cedera ringan ketika berlari mencari perlindungan. Dua lagi dirawat kerana mengalami kebimbangan teruk akibat serangan yang tidak diduga. Serangan mendadak dari Yaman yang menyokong perjuangan rakyat Palestin menyebabkan Israel menggantung perkhidmatan udaranya selama beberapa jam. Tentera Israel berkata Peluru berpandu itu mendarat di sekitar lapangan terbang selepas beberapa percubaan untuk memintas gagal. Tentera pengganas Israel telah membunuh lebih 50,000 penduduk Palestin di Gaza dan dilaporkan mempersiapkan pasukan simpanan untuk menyerang wilayah itu sekali lagi sekaligus menjajah Gaza. Dengan itu, sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette, di Facebook X, TikTok, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih. Assalamualaikum.